Assalamualaikum dan salam bahagia bertemu kembali dalam Fokus hari ini edisi 22 November 2016. Saya Zawazi Yusof. Dan saya Dati Zaidi, Fokus Niaga, Tempatan dan Antarabangsa, terkini dan terbaik kami sediakan untuk anda. Paparan utama Fokus hari ini Selasa 22 November 2016. Orang ramai dinasihati berhati-hati, laporan media sosial burukkan ringgit. Mansuh UPSR, perbincangan baru dilakukan di peringkat kementerian. Shinzo Abe zahirkan kekecewaan TPPA tanpa penyertaan Amerika Syarikat. Dewan Rakyat hari ini diberitahu dianggarkan 50,000 hingga 60,000 individu berdaftar melalui aplikasi e-hailing sebagai pemandu perkhidmatan pengangkutan Uber dan GrabCar di seluruh negara setakat ini. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Wee Ka Siong berkata daripada jumlah itu hanya 2% pemandu yang aktif, manakala selebihnya pemandu separuh masa yang mempunyai pekerjaan tetap. Menurutnya, kebanyakan pemandu yang menyediakan perkhidmatan Uber dan GrabCar tertumpu di kawasan bandar seperti Lembah Kelang dan Pulau Pinang. Beliau menjawab soalan Datuk Ahmad Fauzi Zahari dari BN Setiwangsa mengenai jumlah pengguna yang berdaftar sebagai penyedia perkhidmatan Uber dan GrabCar di seluruh negara sehingga Oktober 2016. Susulan pengumuman itu, Wee berkata satu rang undang-undang bagi mengawal selia perkhidmatan ride-hailing akan dibentangkan di Parlimen pada Mac tahun depan. Katanya kerajaan sedang memuktamadkan rang undang-undang berkenaan yang turut melibatkan Suruhanjaya Pengangkutan Awam Darat SPAD dan Akta Lembaga Pelesenan Kenderaan Perdagangan bagi Sabah dan Sarawak. Pengerusi Gabungan NGO Gerakan Merah Malaysia GNGMM Datuk Seri Jamal Mat Yunus dibebaskan dengan jaminan polis hari ini selepas direman 4 hari di Ibu Pejabat Polis Daerah Shah Alam. Turut dibebaskan aktivis Gerakan Merah Arifin Abu Bakar dan Abdul Razak Hassan serta Muhammad Syahbudin Hassan yang ditahan reman pada Ahad lalu. Perkara itu disahkan Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Selangor Senior Assistant Commissioner Fazil Ahmad. Katanya kesemua mereka ditahan reman bagi membantu siasatan insiden kekecohan di Ampang Point pada 13 November lalu mengikut Seksyen 147-187-353 Kanun Keseksaan. Pada 13 November lalu, Jamal bersama pengikutnya mengekori Ahli Parlimen Ampang, Zuraida Kamarudin yang sedang mempromosikan Perhimpunan Bersih 5 di sebuah pusat beli belah sehingga dilaporkan berlaku perang mulut dan tolak-menolak antara anggota kedua-dua kumpulan berkenaan. Sepasang suami isteri dihadapkan di Mahkamah Session Pasir Mas pagi tadi atas pertuduhan menculik bayi perempuan berusia 5 hari di Hospital Tanah Merah minggu lalu. Tertuduh Ahmad Abdul Muiz Abdul Halim, 26 tahun dan Nur Rashidah Cik Faizo, 23 tahun, bagaimanapun mengaku tidak bersalah dan mohon dibicarakan sebaik pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim Dasuki Ali. Pendakwaan dilakukan Timbalan Pendakwa Raya Ahmad Idham Abdul Ghani dan kedua-dua tertuduh tidak diwakili peguam. Mengikut kertas pertuduhan, tertuduh didakwa menculik bayi perempuan berusia 5 hari yang belum diberi nama dari Wad 2 Kanak-Kanak Hospital Tanah Merah jam 6.47 petang pada 15 November lalu. Tertuduh melakukan kesalahan mengikut Seksyen 363 Kanun Keseksaan dan jika sabit kesalahan boleh dipenjara 7 tahun dan denda. Mahkamah membenarkan tertuduh diikat jamin sebanyak RM10,000 terhadap setiap tertuduh dan menetapkan 22 Disember sebagai tarikh sebutan semula kes. Sementara itu, di Ibu Negara, seorang pelajar sebuah kolej swasta mengaku bersalah di Mahkamah Majistret Kuala Lumpur atas pertuduhan menyembunyikan kelahiran dengan membuang mayat seorang bayi lelaki yang dilahirkannya 2 minggu lepas. Majistret Nur Aminah Tul Mardiah Mohd Nur menetapkan 22 Disember untuk laporan akhlak dan menjatuhi hukuman terhadap Nurul Afiqah Mohd Rashidi, 20 tahun kerana tertuduh merupakan pesalah muda.
Nur Aminah Tul Mardiah membenarkan tertuduh diikat jamin RM5,000 dengan seorang penjamin sementara menunggu tarikh jatuh hukum itu. Anak sulung daripada empat beradik itu didakwa dengan sengaja menyembunyikan kelahiran seorang bayi dengan cara membuang mayat bayi itu di Blok B37 Projek Perumahan Rakyat Wahyu 2, Jalan Sibu Sentul pada 1.16 pagi 9 November lalu. Nurul Afiqah yang hadir ditemani ibu dan bapa saudaranya didakwa mengikut Seksyen 318 Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman penjara maksimum 2 tahun atau denda atau kedua-duanya. Gagasan Badan Ekonomi Melayu Gabin meminta Kerajaan Persekutuan perlu mewujudkan mekanisme bagi memastikan Bumiputra mendapat bahagian yang adil hasil daripada pelaburan Malaysia-China. Pengerusinya Tan Sri Dr. Abdul Rahim Tambi Cik berkata mekanisme berkenaan mampu memainkan peranan penting dalam memantau projek terutama yang melibatkan infrastruktur dan kerjasama antara kerajaan dengan kerajaan. Rahim berkata mekanisme ini perlu memandangkan rungutan daripada kumpulan Bumi Putra bahawa pelaburan China tidak akan memberi manfaat saksama kepada rakyat Malaysia dan disuarakan kepada Gabem. Abdul Rahim berkata dari sudut pandangan perniagaan, mekanisme itu diperlukan bagi menghapuskan diskriminasi terutamanya dalam kalangan kontraktor Bumi Putra dan China Malaysia sekaligus memastikan persaingan yang adil. Lawatan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak ke China baru-baru ini selain menyatukan hubungan dua hala juga menghasilkan 14 perjanjian pelaksanaan beberapa projek ikonik dan mega ditandatangani yang membabitkan kira-kira RM144 bilion antara Malaysia dan syarikat China yang akan menyumbang kepada pembangunan sosioekonomi Malaysia. Beliau berkata Gabem bimbang jurang sosioekonomi di Malaysia akan semakin besar jika Bumiputra ketinggalan dalam projek-projek tertentu. Abdul Rahim juga berkata golongan Bumi Putra perlu merebut peluang dan memanfaatkan sepenuhnya projek terbabit. Rizab Antarabangsa Bank Negara Malaysia BNM berjumlah RM407.8 bilion pada 15 November berbanding RM405.5 bilion pada 31 Oktober. Dalam kenyataan hari ini, BNM berkata paras rizab mencukupi untuk membiayai 8.4 bulan import tertangguh dan 1.2 kali hutang luar negeri jangka pendek. Komponen utama rizab antarabangsa ialah rizab mata wang asing $90.9 bilion. Kedudukan rizab tabung keuangan antarabangsa $0.8 bilion. Hak pengeluaran khas SDR $1.1 bilion. Emas $1.6 bilion dan aset rizab lain $3.9 bilion. Aset bank pusat termasuk emas dan pertukaran asing dan rizab-rizab lain termasuk SDR $407.839 bilion, kertas kerajaan Malaysia $1.765 bilion, deposit dengan institusi keuangan $1.2 bilion, pinjaman dan pendahuluan $7.845 bilion, tanah dan bangunan $2.114 bilion dan aset lain $6.121 bilion.